Pasal kes ustaz lain, kau diam je. Michael Ang Song, PU yang tegur cara Kamal Adli, lamar Ukasha. Guys, jangan lupa subscribe channel PU Bawang untuk ikuti perkembangan isu semasa. Pengarah dan penerbit drama Michael Ang ada buka mulut berhubung dengan isu teguran seorang ustaz pasal lamaran secara terbuka yang dibuat oleh Kamal Adli dan Ukasha Sen Rose. Menurutnya, tidak ada apa yang perlu dijadikan isu memandangkan Kamal Adli sudah mendapatkan pengesahan daripada keluarga Ukasha untuk melakukan perkara sedemikian. Michael Ang juga menyelar tindakan pendakwa yang begitu pantas untuk lantang dalam membuat teguran secara terbuka. Apabila hal-hal artis tetapi hanya mendiamkan diri apabila ada kontroversi yang melibatkan rakan seangkatan mereka. Aku tak faham bila bab-bab seangkatan korang itu senyap je korang ya. Nasihat Michael Ang menerusi Instagramnya lagi. Kalau nak bagi nama cepat naik, ada cara lain lagi. Elok kalau nak nama tu cepat naik daripada menggunakan kaedah menegur artis secara terbuka. Aku tak fahamlah PU-PU ni semua. Bila bab artis-artis je, buat satu benda cepat je kalau nak komen. Cepat je ada benda kau nak cakap. Sebab apa? Kalau korang nak komen artis, cepatlah korang nak famous. Diorang akan viralkan sebab kau nak cakap pasal artis kan? Tapi yang aku tak faham tu, bila bab-bab seangkatan korang tu, senyap je korang ya? Senyap je pasal ustaz-ustaz. PU-PU yang tunjuk bebek tu kalau diam je. Pasal ceraikan bini masa mengandung. Pasal dituduh merogoh tu pun kau senyap ya? Tentang Abang Michael Ang yang ada buat satu video berkaitan saya dan ada beberapa hal, 5 hal yang saya kena terangkan sebab terlampau banyak tuduhan daripada Abang Michael Ang terhadap saya. Pertama, Abang bagi tahu. Tapi yang aku tak faham tu bila bab-bab seakatan korang, senyap je korang ya. Senyap je ha? Pasal ustaz-ustaz ke PU-PU yang tujuk bebet tu kau diam je. Ha? Pasal yang ceraikan bini masa mengandung tu kau senyap je. Yang pasal kena dituduh untuk merogol pun kau senyap je. Eh, tapi bila artis ada je korang nak cakap. Tak faham aku. Tapi bila korang punya tu korang senyap je. Yang pertama abang, saya pernah dan selalu menegur sahabat-sahabat saya dalam jalan dakwah. Pada 4 Disember 2019 saya tegur Daim Farhan berkaitan tentang memberi talak ketika mengandung, ketika isterinya sedang mengandung. 3 minggu lepas saya tulis statement berkaitan tentang Dai Said. 1 Mei 2019 saya tegur PU Abu. Dan ini membuktikan bahawa saya tidak pilih bulu dalam berdakwah. Barangkali abang yang pilih bulu dalam memilih isu. Abang menyerang saya bahawa seolah-olah saya tidak menegur para pendakwah yang lain. Tapi saya menegur hanya artis. Dan abang menyerang saya tanpa abang pernah tabayun, pernah selidik apa yang saya pernah lakukan. Abang boleh cek Twitter saya, Facebook saya tentang teguran-teguran saya kepada isu-isu yang viral. Bukan sahaja isu artis tapi isu agama, isu bangsa dan isu tanah air. Itu yang pertama. Yang kedua, saya kena jelaskan, saya tidak pernah kecam, saya tidak pernah marah kepada Ukasha Sen Rose dan juga Kamal Adli tentang mereka nak bernikah. Tidak. Bahkan saya mulakan video saya itu, saya mulakan dengan tulisan saya itu, satu doa kepada mereka, moga-moga pernikahan mereka ini sampai ke syurga insyaAllah. Dan kalaulah insyaAllah mereka benar-benar berkahwin, bernikah, mereka dikurniakan zuriat, moga-moga zuriat mereka ini anak yang soleh dan soleh. Abang boleh rujuk statement saya. Tapi kalau abang hanya baca kepala surat ataupun kepala tajuk daripada page-page yang viral, mungkin abang tak akan baca the whole statement saya. Apa isunya yang saya tegur agar tidak ada lagi lamaran secara terbuka? Sebab saya ni belajar hukum agama sikit je bang. Sikit saja hukum agama yang saya belajar, tapi yang sedikit ini saya kena sampaikan. Balighu anni wala ayah, sampaikan daripadaku, daripada Nabi SAW, daripada agama ini walaupun satu ayat. Dan apa isunya tentang melamar secara terbuka? Ada 3 isu. Isu yang pertama, lamaran secara terbuka. Ya, Ukasha dengan Kamal Adli bagus. Mungkin mereka ni tidak termasuk daripada isu ni. Isu apa? Ada 3 isu. Isu yang pertama, bila kita melakukan lamaran secara terbuka, kita sedang tidak menjaga hak wanita. Ada wanita-wanita kat luar sana yang mereka ni ketakutan, mereka ni tak ada keyakinan diri, mereka ni tak mampu untuk mengecewakan hati orang lain. Dan tiba-tiba bila ada orang melamar mereka,
mereka tak tahu nak guna perkataan apa untuk tolak. Bila mereka tolak, mereka takut akan menyakiti lelaki tu. Dan pressure orang sekeliling, orang semua pandang, orang semua tengok apa yang berlaku. Dan kalau dia nak kata tak, dia takut mengaibkan ataupun menjatuhkan maruah lelaki tu. Maka kerana itu Islam datang dengan solusi. Dan budaya Melayu kita, bukan budaya Barat, penuh dengan sopan santun dan hikmah. Maikaan jadikan Ustaz Abid Liu sebagai contoh dan panduan yang sepatutnya jika mahu menaikkan nama sendiri.